warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera kita sambung uh, kita rangkumkan kita pasangan kita um, dan kita akan break 7:20 ya eh? uh, sempat kita cover sikit untuk topik But kalau boleh uh, kita cover topik selepas kita berhenti 7:20 nanti okey so uh, Pegakan seperti yang kita dah bincangkan awal tadi kita menjangkakan bahawa pegangan ini adalah US dollar faktor fundamental fundamental di mana kita ada penurunan tak apa tarif yang di yang ditangguhkan selama 90 hari penurunan tarif US China 115% kita ada jangkaan bahawa Fed akan menurunkan kadar polisi but mem, apa holding polisi for longer than expected dan ini yang kuasa Fendi dan ini adalah apa yang menyebabkan eh, momentum pasaran adalah lebih rendah untuk semasa di mana sekiranya kita ada pengakan US dollar disebabkan US dollar kita jangkakan bahawa indeks melengkapkan struktur ke atas ini berbentuk impulsif dan dalam struktur ini dolar akan meneruskan kelemahan di mana dollar pair akan melanjutkan struktur ke atas UJ akan ke bawah disebabkan oleh kelemahan US dollar. Yen P akan bergantung kepada momentum UJ dan dibandingkan dengan dollar P. Seperti saya ceritakan tadi, contohnya seperti EJ, anda akan lihat EJ adalah uh, a sum of uh, UJ darab dengan EU. Jadi sekiranya UJ jatuh lebih laju daripada EU naik, EJ akan jatuh. Ha, uh, tu dia. Okey. Dan pada masa yang sama dijangkakan gold dan silver akan bergerak ke atas serta bitcoin akan ke atas. Ni kita dah buat tiga minggu ke dua minggu ke kan benda ni. Uh, dan kita dan kita sedang melihat itu berlaku dan indeks sedang men, apa berada dalam kawasan resisten So, apabila ini pullback expect dollar untuk akan bounce dahulu, Yen pay akan depending kepada UJ dan dollar pay dan uh, index akan buat this betulah. Itu yang kita jangka anytime. Cuma soalan dia, kalau dollar apa melonjak dengan tinggi, ini akan lebih dalam. But pergerakan dia akan lebih macam ni. Tak menentu. Ha, macam ni. But sekiranya dolar tu simple je, um, tak melonjak tertinggi, tinggi dan kita akan ada pembetulan yang yang cetek dekat indeks sebelum indeks menguruskan pergerakan ke atas. Eh. So, apa peluang dagangan, any bounce untuk dolar adalah shorting. So, kita tunggu tiga lekuk. Kita tunggu euro, US dollar melengkapkan pergerakan ke bawah kita tunggu untuk GU melengkapkan pergerakan ke bawah ini mungkin akan buat double akan buat double ok, filter dia tengok kepada kalau anda lihat dekat sini ini adalah time frame kecil punya pergerakan anda dapati RSI dia nak break kalau RSI dia break kita kena jangka ini buat double A, B, C. Satu, dua, tiga. A, B, C. Boleh, Fendi? Tengok kat mana dia buat dia buat dia punya dia punya parabola dia. M15. Yap. Ini nampak nak break. Dia belum break. Kalau dia break, kita tukar kepada WXY. Okay. So itu adalah untuk jangka pendek uh, intraday dan juga jangka panjang eh. Alright. Kalau RSI break double correction. Alright. So kita masuk ke topik kita iaitu kepada topik Uh, pergerakan pendahulu setara dan juga mundur ini adalah topik kita yang ketiga okay. apa yang kita buat Okey, ni dia yang ada buat anda kumpulkan instrumen-instrumen kepada kumpulan-kumpulan yang berikut. Jadi kalau anda tak ada trading view berbayar, anda boleh gunakan kat investing.com. ok lagi. Buat benda berikut. Anda boleh buat dekat MT5 tapi dia leceh sikit. Anda kena buat profile. Contoh dia kita buat contoh macam ni. Okay, anda boleh buat dekat, dekat, dekat MT5. Buat dekat profile macam ni. Okay, buka, buka cat kosong lah. Okay. Dah kenapa jadi kripto kat sini? Ni default kan? Eh? Okay. Buat yang berikut. Yang pertama adalah, aa, dan buka dia sebagai dolar buka semua dollar pair. Tutup semua ni. Yang pertama, okay, kita buat daripada indeks lah. Cari US30 cash. Mana US30 cash saya ni? Dah banyak sangat dekat situ. US30 cash. Okay, tunjuk chat dia. Okay, ni US30 cash. Ha, tutup yang ni. Ini US30 cash. Okay, Uh, setting chart adalah bawah ni RSI, atas ni storage, uh, storage. Anda boleh gunakan default, tak ada masalah. Next, buka chart kepada US500. Chart window. Okay, then US100. Lepas tu buka kepada DEX. Mana DEX ni? GIA 40. Okey. Uh, lepas tu UK 100. Uh, tak perlulah banyak sangat. Ni pun dah cukup dah sebenarnya. Lebih daripada cukup. Okey, empat ni. Uh, letakkan dalam bentuk macam ni. Lepas tu, pergi kepada time frame yang paling besar anda ada dekat broker ni. Ha, kalau dekat XM, untuk index adalah weekly. Ye. Boleh? Okay, obviously, anda try buat tiga line. Ini ke atas, anda buat tiga line di bawah. Yeah. line pertama ni yang jelas cuma tiga line yang bawah saja dan letakkan dia 18105.41 eh er, tak semestinya hang Seng lain sikit kan dia ni malaysia lain sikit kan dia dia akan ada technical dia masing-masing. Okey. Ini adalah weekly ya. Eh? Buat tiga line yang bawah dia saja. Okey, habis. Apa? Takkan kat sini ini lebih jelas dia punya parabola kan. Satu, dua. Habis cerita. Boleh? dekat line ni je sekali je, sekali je satu weekend anda buat benda ni ha lukislah semua dekat weekly lepas tu turun jadi anda dah dapat line weekly ni iaitu low dekat sini low ini eh baru anda turun time frame Okay, ni low dekat dekat weekly tadi anda tengok dekat sini ada tak RSI dia yang buat macam ni. Tak ada kan? Daripada low ini. Tak ada kan? Turun time frame. Tak perlu kau nak ropong juga dan benda tak ada. Anda cuma interested yang sebelah kanan ni. Apa yang sebelah kiri anda tak peduli dah. Dalam daily anda cuma tengok yang ini saja. Idea dia, kalau anda katakan ini trend, dia akan dibentuk oleh nom, jumlah lekuk yang berikut. 5, 9, 13, tambah 4. 13, 17, 21, 25. Nanti saya explain kan eh. Okay. Jadi kalau daily tak ada, tak ada benda ni, turun time frame. Sebab tu guna MT5. Jangan guna MT4. Penat, kau nak blend-blend candle. Okay, next H12. Ada tak? Kalau kita tengok H12, daripada low dekat sini iaitu low dekat sini kita ada 1 2 guna MT5 eh? bukan MT4 boleh dan kita dapati dekat RSI dia pun break channel break trend line lah now anda buat line lagi cumanya kali ini anda buat dia untuk daily eh untuk H12 Dah ke mana dia punya ni? Alamak, jauh sangat kena. Ya. Yep. Page 12. Okey. Ini tak payah tunjuk dekat weekly. Tak payah. Okey. Anda cuma tunjukkan dekat daily. Eh, Apa dekat hourly. Ini dekat H12 pun nampak kan. Sekali. Semua satu weekend anda buat benda ni. 3, 7, 8, 2, 9. 9. 9 dapat. Okey. Lepas tu goto lah. 1 2 settle anda dah ada dua dua dekat h12 turun balik h8 daripada low ini ada tak yang yang dia punya parabola macam ni saya gunakan level 50 dekat stochastic eh dia tak sampai jadi tak ada turun balik H6 Ada tak? Ha, ada kat sini Nampak? Kat sini ada The thing is Dekat RSI dia tak jelas Lumanya low dekat sini Iaitu low ini Mempunyai Stokastik terendah Dan RSI yang break channel iaitu dekat sini. RSI dia break channel stokastik yang terendah. Jadi nak buat apa? Entah. Letakkan satu line kat situ. Jadi anda dah ada satu, dua, tiga. Boleh? Dalam erti kata lain, anda dah ada daripada sudut jumlah strukturnya. Ingat tak kita tulis tadi? Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Dah cukup. Nah, dah tunjuk paling simple sekali dah. Ha, buat yang samalah. Anda mungkin akan dapati sini 5. Ada yang lain 7. Jadi 5 ni next nombor dia 9. 5, 9, 13, 17 dan lain-lain. Lepas tu turun lagi time frame. Daripada low kat sini ada tak? Tak ada. Turun balik. Daripada low kat sini ada tak? Kalau kita lihat. Low di sini. Then kita ada satu reset daripada low ini, low dekat sini, kita ada satu reset macam ni. Di sini. Dan RSI dia pun break. Letak perlu. Letak ke. Soalnya bila anda pergi time frame besar, dia tak ada. Kali. Sampai lah kepada, kepada time frame yang anda nak tengok. Anda trade dekat dekat H1. Engkau buatlah sampai H1. Engkau treat M15. Kau buat sampai M15. Itu je. Okay. H4 tak ada reset. Turun H2 ada reset. Like, let, letakkan lagi line. Ay, inilah masalah yang guna MT5. Mata aku pun. Okay. Ini cuma dekat H1 H2 Okey daripada low ini yang kita tahu reset time frame besar. Sekerat 1 2 3 4 5 kalau dia nak habis pun. Ah bolehlah letak description kalau nak letak kali. Ah ni letaklah description sebagai H berapa tadi. Ah H6 H8 ke? punya reset. Ah letaklah Anda tahu ni tak habis. Ni akan ke atas lagi. Daripada sini, lepas dia reset tadi, sorry. De lepas dia reset tadi, kita ada satu, dua. Satu, dua. Turun lagi, turun. Sampai saat pun boleh kalau kau nak. Tekat pun boleh. Satu, M1 pun boleh. Ah, ha, Buat semua dekat cat-cat ni semua. Lepas tu save profile dia Sebagai Indices ha, Letaklah kat situ Indices Tak habis Kita nak break 2 minit lagi ni Boleh Ha, lepas ni saya terangkan ya. ha, kenapa kita buat line-line anda nak kira ada berapa line basic dia anda nak kira 1, 2, 3, 4, 5, 6 ha, belum, 7 ha. yes tempat tarik fibo jadi kalau anda trade dekat M dekat H1 anda cuma tarik fibo sini Ingat kita punya kita punya teknik 618 100 1618. Ah lepas ni kita sambung eh? Kan? kita sambung US 30 dari sini. Dari sini eh? ya. Ah ha, dan dari sini. Kita cerita dari sini lepas ni ya. Eh? Boleh tak boleh? Topik per, per apa tu? Topik penting ah. Ha, ap, ap, apa lah. Kau punya type laju sangat. Fendi. Kalau anda trade M1, anda mungkin tarik fibo dekat sini. Kau perlu lihat apa fibo besar. Ha. Zul kata jangan trade. Dah. Teknik anda kata time frame kau kata dia pergi lagi. Kau trade lah masuk. Saya tengok paling kecil H1. Kalau M5 ada incomplete, anda trade M5, anda trade itu je. Saya tak tengok sampai rendah-rendah tapi kalau anda tengok, kita tengok sampai M1 lepas ni. Semua ni boleh pakai sampai M1. Boleh. <laughs> okay. Kita break dahulu. Lepas ni kita tengok lah kenapa line-line tu apa maksud dia. Yang yes. 5, 9, 13. Kita break sekejap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.